Benjamin Mora percaya Hector Bidoglio mampu teruskan kecemerlangan JDT. Menerusi satu temu ramah bersama Nadi Arena malam tadi, Benjamin Mora berkongsikan pendapat dan menjawab segala persoalan yang menjadi tanda tanya buat peminat bola sepak tempatan. Beliau menyatakan Hector Bidoglio mampu meneruskan legasi kemenangan JDT serta mampu memberikan sesuatu di peringkat 16 terbaik ACL nanti. Beliau juga sudah bertemu dengan Hector Bidoglio dan dia seorang yang sangat baik. Dalam perjumpaan tersebut, Mora menyatakan pemain-pemain dalam skuad JDT kesemuanya pemain yang bagus-bagus, maka ianya tidak menyukarkan Bidoglio tentang hal pemain. Ditanya berkenaan khabar angin yang menyatakan Mora bakal membimbing skuad bawah 23 tahun Malaysia, beliau menafikan khabar angin itu serta menyatakan sekali kamu bersama pasukan Johor, selamanya kamu bersama Johor. Taat setia beliau bersama Johor dan tidak mungkin beliau akan berhijrah ke pasukan lain di dalam liga mahupun kendalikan skuad kebangsaan. Jika anda suka info-info yang diberikan dalam channel ini, bantu saya dengan menekan butang subscribe dan butang loceng untuk mendapat notifikasi terbaru dalam channel ini. Assalamualaikum, terima kasih, jumpa lagi.